Salam alaikum. Terima kasih datang sedia di Pertua. Dan sebelum saya menanyakan soalan tambahan, saya meraihkan kedatangan rombongan penghulu-penghulu daripada kawasan saya, Parlimen Bacuk, ke Parlimen pada hari ini. Yang Bawa Menteri, daripada jawapan dan juga saya merujuk kepada website Kementerian KKRW, di antara trust kejayaan yang diambil kira untuk menjayakan program PDL ini ialah mewujudkan koperasi, dan PDL yang berjaya akan diwajibkan menubuhkan koperasi. Soalan saya, sejauh mana nanti penglibatan dan penyertaan dalam koperasi dan juga penyertaan desa yang terpilih untuk PDL ini yang betul-betul bebas daripada diskriminasi politik? Adakah kawasan-kawasan seperti yang diwakili oleh pembangkang ataupun negeri yang dikuasai oleh pembangkang juga diberi kemudahan yang sama untuk penyertaan dalam PDL ini? Sekian, terima kasih. Soalannya menjurus kepada politik. Untuk makluman yang berhormat, kita di sebelah sini kerajaan tidak memikir sangatlah kemananya politik ini, sebab sasaran kami adalah mereka ataupun masyarakat di luar bandar, kita akan bantu. Jadi eloklah kita tidak memikir sangat ke manakah kecenderungan politik mereka ini. Sekian, terima kasih.